Terus Tak tahu kau macam stream oh. kot sebab nak tengok live ni. What up, bro? Do the sweat face. Come on, man. Drop the roof and let the smoke clear. Hey, let's go. Let's go. Oi, abang streamer. What up? Abang streamer tak cakap, abang streamer. Saya bukan abang streamer lah. My semi. Ah, ya ke? Oi, tapi ada green screen siap kat belakang tu, bang. Budong kawan, kawan punya. Oi, kawan punya. Boleh tak saya nak minta abang buat satu benda, bang? Buat apa tu? Senyum macam saya, bang. Drop the roof and let the smoke clear. Drop the roof and let the smoke clear. Ayuh mulut ready dah. Mata bang, mata tak ready bang. Mana mata bang? I got diamonds doing to see slides in both ears. Bang, bang, ngasih bang. Ngasih bang. Harap bang. Kau macam stream ni. Oh, yeah, let's go. Let's go. Do this one. Drop the roof and let the smoke clear. Hey, that's pretty good. Mantap. Mantap bang. Terbaik bang. Okay, dikuasai bang. Kuasai bang. Oh my god. You don't see anything. Yeah, I'm gonna pretend to. Yes. Where are you from, by the way? Selangor. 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 Selangor at Puchong. Pocong. Puchong Selangor. Yeah. Do you guys have water? We don't have water, but we have bread. Nani? What? What did you say? Hello? Can you repeat that, sir? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dabo. Baik. Lama tak jumpanya. Itu pasal lah. Hari tu ada jumpa kat pasar malam. Itulah hari tu selisih dekat kedai tidak si Leman tu ha. Ha, Leman kamu... jual ayam goreng singgit tu ha. Ha, betul. Tak ada nak menegur. Malas eh. Malas ada. Cara teman. Dah kamu pun muka serupa macam hantu hari tu. Kita pun tak jadi lah nak tegur. Kita tengok dari belakang nampak jampu tenak ha. Kat lima ha. Kita pun lari menyacok lah. 100 km heh. Haa tu dia bak heh. Tak ada slang di belakang heh heh. Itu yang aku tahu heh. Ada muka min sial. Aduh, mantap lah. Aku tiba, sial aku tiba. Mantap. Jangan lupa subscribe kat tu. Okay, boleh. Boleh saja. Sekarang. Kau jangan berganjak daripada skrin ni. Aku tunggu aku. Tunggu okay, aku. Okay, subscribe. Kau subscribe juga. Dah jumpa ke? Lama teman tunggu ha. Ada. Subscribe dulu ha. Kita dah lama tak jumpa. Ha kamu koma buat gini kat kita. Ate koma Mika Dema. Mana satu? Ate kata Mika mana satu? Yeah, thank you brother. Mantap. Okay, gerak. Bapak aja. Waalaikumsalam. Terima kasih. Assalamualaikum. Rob. Bro. Ya. Yeah. Lama bro. Handsome bro. Wish. Bang. Senyum dengan saya bang. Tak nak senyum macam tu bang. Tak nak bang. Cik. Macam ni bang. Drop the roof and let the smoke clear. Drop the roof and let the smoke clear. Wish. Bang. Yo. Mas- streamer ke bang? Ya, streamer. Masuk kantin ni bang? Masuk kantin ha. Apa yang nak lucu ke bang?
Hai. Hai, bang. Ya. Senyum sekali, bang. Astagfirullahalazim. Ini sotong ke ikan bilis? Apa nih? Ini harimau. Oh, harimau. Aum sikit. Miau. Bang, sihat, bang. Sihat, sihat. Asal mandi kat laut? Covid kan? Mana ada? Mana ada laut? Mana ada? Mana, ha? Mana ada laut? Ui, Allah, bang. Cerita ke saya nampak apa? Nampak apa? Saya nampak hitam. Ha, betul lah tu. Macam hati abang. Mana ada? Ni masa depan kau, dik. Uish. Abang, saya yakin bang, awet abang mesti suka. Suka apa? Suka abang suka dia macam ni. Halo, oh, tak streamer. Ada. Ui, streamer. Adakah itu? Asal mic pun boleh termasuk dalam sama? Bang, lambat, lambat macam saya bang. Boleh bang? Eh, mic, mic lebih kurang ah. Eh, itulah mic dah lebih kurang. Aduh. Ya, aduh. Aduh. Eh, kerusi pula tak ada. Astagfirullahalazim. Mana aku tak kerusi? Kerusi tak ada, berdiri, berdiri, berdiri. Tolak kerusi kita pergi. Canggu. Baik. Baik, bang. Bang, boleh senyum sama dengan saya, bang? Bukan, bang. Senyum, bukan senyum macam tu, bang. Senyum macam ni, bang. Macam ni. Drop the roof and let the smoke clear. That was so. Wah. Senyum bang. Teruk sangat bang. Teruk sangat bang. Mana kau remit gambar tu? Gambar ni sweat bang. Abang kalau nak sweat kena buat muka macam tu bang. Macam mana tak boleh aku boleh. Weh tu bukan, bukan sweat tu. Tu dahaga bang. Tu pakai app apa? Ha? Tentunya ada laut bagai, ada macam tangan dia macam cincin bagai. Ya ni saya pakai V Magic Mirror bang. Ha. V Magic Mirror, okey okey. Ha, okey okey okey. Okey, paparoja. Okey okey okey. Misai lawa bang. Nice. Dia macam misai. Aduh. Reaction dia macam tu je. Choke you down just like